Sebab aku rasa benda yang aku paling ingat sampai sekarang, aku rasa disappointing a client by not being disciplined. Aku masa tu tak disiplin, I got comfortable with myself, I was in my comfort zone. Macam tak apa lah kelepas ni, aku zul kot. Tuan aku berlanggar lebih kan, macam aku boleh buat kot. Dan benda tu makan di sini macam jenis it was a client wedding ni, client wedding. Masa tu aku macam job busy and aku keep on taking jobs. Ambil sampai macam aku tak fikir the post-production and bila masa nak deliver. So ada time tu macam aku terlepas pandang this one client yang macam dia patut to give more attention to the hour. I mean, it's the same lah. Kena dengan client mana-mana pun, kena lah pay attention apa semua kan. But for this particular one, I took advantage and dia kecoh dekat Twitter apa semua. So macam dah buruk nama. But aku rasa, it took me a while but not that long. Aku rasa dalam seminggu macam tu, aku rasa macam aku perlukan benda tu kot. That's the reason why it happened kan. So macam, ada kadang-kadang lah. Kau buat benda sini, mesti ada wahal apa semua kan. Karma lah, dia cakap pasal karma lah apa semua. So, for me, that kind of like my reminder for everyday lah kot. Everyday work or life ke apa semua. So, discipline. Waktu tu abang buat wedding lah. Waktu tu buat wedding. Abang ada apa cik benda lah. Nak cakap kat budak-budak yang tengah buat wedding ataupun mungkin tengah struggle buat wedding. Mungkin ada benda yang abang nak share macam, okay, kau patut buat ni, kau jangan patut buat ni. Salah satu jangan ambil contoh terlalu banyak lah. Faham. Second, ada apa-apa? Depends lah kepada orang. Aku rasa cara dia orang buat wedding tu juga aku kan. Energy aku kena pandai save energy. Aku rasa it's not just about umur, tak semesti kau dah tu kau kena pandai jaga energy. For me, I've seen this for many other careers. Contoh orang yang menjadi seorang producer, orang jadi host, orang yang selalu multitask, cara dia orang conserve dia punya energy. Because aku pernah pergi jadi this one talent. Dia bila kamera tak on, dia relax. Tapi dia pun kamera, dia orang cakap apa. Tapi bila kamera off, memang dia relax. Senyap, dia tidur, dia nap apa semua. Tapi professional way, tanya asal kau tidur. Ada tu konsum energy. Pada sebelum tu aku dah terfikir, faham tak? So same goes for wedding. Macam kau tahu wedding kau tengah malam. Siang tu pagi dengan petang, janganlah pergi rancang shopping lah, pergi hiking lah, apa selamat lah bagai. Faham tak? So healing. Macam healing lah apa. Healing okay, boleh consider. But it's something yang macam kau kena bijak lah dalam menguruskan. It's not just about time, it's about your energy. Energy ni bukan untuk fizikal, kadang mental kau. Faham tak? Kau nak be creative on the spot. Pada kau siang kau dah barai buat kerja apa tu. Macam mana tu? Sama juga the day before kau ada show siang ke apa semua. Malam kau rest lah, jangan pergi gila. So body kita ni bukan robot sangat. So jaga diri.